Rizawati. Engkaulah idaman hati yang menarik hatiku. Oh Liza, Rizawati. Oh Liza, Rizawati. Oh Liza, Rizawati. Engkaulah idaman hati. Bersama dengan Cik Dekat ada satu kereta di belakang saya adalah Honda HR-V. Dan modelnya apabila dikeluar pada pertama kalinya, booking berlambat-lambat, bersusun-susun bookingnya, sehingga penantian untuk kereta Honda HR-V pada satu ketika mencecah 8 bulan, 9 bulan. Wow, hari ini terus bersama dengan Cik Dekat ada abang yang handsome, dikatakan jagoh kampung. Jaguh kampung, handsome kat sana ni. Tiba-tiba orang kampung sebelah minatkan dia. Siapa orang kampung sebelah tu? Sementara tu, kejap, tunggu dulu. Kita terjah abang jaguh kampung kita ni. Assalamualaikum bang. Assalamualaikum. Nama? Nordin. Nordin, mate. Abang Nordin. Kita panggil abang No ke Din ni? Din. Oh, Din. Oh, sama lah. Dua Din lah. Kalau dalam TV Hijrah tu, dua Samsung. Tapi hari ni adalah dua Din. Satu ding-ding-ding-ding. Satu ding-ding-ding-ding. Abang Nordin, di belakang saya adalah HR-V. So kenapa pilihan abang untuk kereta ni, bang? Senang untuk orang rumah ambil anak jauh-jauh kan, asrama semua. Oh, asrama. Pandai anak-anak eh. Bolehlah. Oh, biasa be, jaguh kampung be. Satu ketika paling gemilang, yang paling teruja. Siapa kat sana tu? Aku, Liza, Liza. Cedin, itu abang aku, kemudian anakku dulu, kini dan selamanya. Eh, bahayalah Kak Liza ni. Kenapa Kak Liza? Jadi tak ada dia, siapalah aku? Jadi dia, matilah aku. Oh, Kak Liza, siapa Kak Liza ni, Pak? Isteri saya lah. Isteri? Alamak, tersasa saja. Aduhai, betul. Itu adalah isteri. Dekat mana tu? Dia dah dekat Penang tu, Pak? Perak. Oh, Perak. Perak kat mana ni? Botol. Botol Perak. Ting-ting. Kita tengok. Oh, isteri ada kat sana? Ada sana. Abang duduk kat KL. Maknanya PJJ lah ni? Dah berulang 17 tahun. 17 tahun? Wow! Wow. Satu cabaran yang paling-paling hebat berlaku kepada keluarga Abang Nordin kita. 17 tahun terpisah dari jaraknya sahaja, tetapi hati namun dekat di hati. Wow. 17 tahun, bang, kan? Tiap-tiap minggu. So, jarak daripada KL ke Botol tu berapa lama tu? 3 jam. 3 jam? Wow, 3 jam, babe. Tiap-tiap minggu balik. Kau ingat berapa, berapa ratus jam? Berapa ribu jam dah 17 tahun ni? Berapa juta jam? Ya. Oh, banyak jam lah abang membazirkan masa yelah untuk mendakap isteri kesayangan. Mendakap, babe. Bukan mendekap, mendakap. So, isteri orang kampung juga lah? Orang kampung. Wow. Kampung sebelah? Wow, orang isteri adalah orang kampung dia. Patutlah Kak Liza kau minat kat dia. Tanpa dia, akak akan mati. Alamak, sorry Kak. Dan itulah kereta untuk isteri kesayangan adalah Kak Liza HR-V. Abang nak bagi kat dia lah ni? Ya, cadang. Wow, kenapa abang nak bagi kereta yang bagus kat dia? Ini minyak jimat dah try dah. Dah try minyak? Dah try, betul kan? Oh, minyak jimat, babe. Yang pertama minyak jimat, yang kedua comel. Yang ketiga? Selesa juga dia. Selesa. Lepas tu tinggi ni. Cantik be, tinggi be, bagi orang rumah ting ting titin, tak mungkin akan abang akan menduakan kau wahai Kak Liza. Alamak, tersasu saya. Kita tengok dulu be, minyak yang agak murah daripada langit turun ke bumi untuk abang Nordin kita. Ting ting titin daripada langit turun ke bumi. Kita tengok ke tengok be. Kita bagi sebulan minyak bang untuk seminggu. Dua minggu bang, ting-ting-ting-ting. Ada lagi, kenapa tu? Kini minyak masak, suruh abang tu goyang. Banyak masak kat kampung ni. Bang, minyak masak dia susah sponsor bang. Yang ni abang kena gelik bang. Abang kena gelik, saya akan sponsor dia bang. Gelik bang. Ting-ting-ting-ting. Gelik bang. Ting-ting-ting-ting. Kau tengokkan juga abang daripada langit turun ke bumi. Cik. Ada untuk abang Nordin kita. Ting-ting-ting-ting. Wow, kau tengokkan juga abang. Suara abang ni sebenarnya bukan Nordin, mek. Nordin Ahmad, mek. Legenda, mek. Aduhai. Saya lebih handsome daripada Nordin Ahmad. Aku
pejabat, rakyat biasa. Pangkat aku untuk kepentingan rakyat. Bang, ha, urusan bersama dengan saya. Sebelum terkena saya kat mana ni? Facebook. Facebook lah. So, selalu ikut lah. Selalu ikut lah. Betul, follow lah. Follow lah. So macam mana rentak reak saya kat sana tu, bang? Okey lah. Okey. Berapa hal abang bagi? Berapa hal? Berapa bintang, bang? 5 bintang? 4.5 lah. 4.5? Setengah lagi siapa tu? Aku Kak Liza. Aku balik kat kau jadi 5. Terima kasih Kak Liza kita. Daripada Perak, botol-botol, ting-ting-ting-ting. Semalam nak ambil kereta. Masa nak ambil kereta, bang, masa mana perasaan orang rumah abang pergi kereta ni, bang? Dia tak sabarlah kan. Dia tak sabar. Tapi mula-mula dia tak suka colour ni. Oh, dia tak suka colour. Tapi bila dia bawa balik, dia kata, oh cantik colour ni. Cantik juga. Dah polish pun kan. Polish apa? Aduh, hai, hantar gambar yang belum. Oh, yang belum di make up lah. Aduhai. So, urusan dengan saya macam mana tu, bang? Buat loan tu mudah. Buat loan mudah. Cuma tempoh tu 2 minggu tu lama rasa. Oh, 2 minggu. Oh, 2 minggu lama. Pada hakikatnya abang nak bayar muka, tetapi 2 minggu tak payah bayar muka. Betul ke apa? Betul lah. Apa lagi? Sentap ke tak payah bayar muka? Gelek-gelek je. Aduhai. Yang ni tak payah bayar muka, mana insurans pun tak payah bayar, saya rasa. Tak payah, on the road. Tak payah. On the road terus kan, tukar nama semua sekali. Itu dia. Ting-ting-ting semalam nak ambil kereta. Masa bagi orang rumah tu. Macam mana dia, bang, dapat kereta ni? Dia suka lah. Dia suka? Dia berjoget ke dia peluk abang, bang? Tak. Rahsia, bang. Abang kena peluk, bang. 17 tahun, bang. Jauh. Jom kita tengok. Anjah. Bezanan terakhir daripada abang Nordin Ahmad kita. Alamak, Nordin Ahmad ni. Teman-teman, rakan-rakan di luar sana. Nordin apa ni, bang? Nordin Mokhtar. Nordin Mokhtar. Oh, okay, kan Nordin Ahmad. Pesanan, bang, untuk teman-teman rakan-rakan di luar sana lah, nak cari kereta, nak beli kereta, pesan lah sikit, bang. Saya cadangkan beli kalau dengan Cik Din Kanada ni. Cik Din Kanada. Mudah dan membantu. Mudah dan membantu. Terima kasih untuk abang Ting-Ting. Abang Nordin. Kenapa, Kak Liza? Cik Din, nyanyi lagu aku untuk abang. Untuk abang. Sabar, Kak Liza. Slow. Oh, Liza. Lizawati. Engkaulah pujaan hati. Oh, Liza, Lizawati. Tanpa kau, Abang Nordin mati. Jom masak segera kepada saya. 0-1-2-3-4-0 0-0-3-4 sekali, Pak. Oh, Liza, Lizawati. Engkaulah idaman.